Babe, kau tak rasa keadaan macam makin teruk ke? Aku macam tak sedap hatilah tinggal kat sini. Kau nak takut apa? Budak-budak tu kena kacau sebab diorang sendiri yang kacau hantu tu. Kan dah mendapat. Puan Morris. Inspektor, awak tak boleh tahan saya sesuka hati macam ni. Awak sudah rosakkan reputasi saya. Puan Morris, ini semua dianggap sebagai prosedur biasa saja. Kalau Puan Morris didapati tidak bersalah, kami akan bebaskan serta-merta. Sila beri kerjasama kepada kami. Sabar cik. Mana isteri aku? Where is Doris? Cik. Ah, cik Reza. Ah, ya, saya Reza. Ada apa?